MPV polis yang dirakam melawan arus di Lebuh Raya sebenarnya mahu beri bantuan. Menteri Kesihatan diberi taklimat berhubung jangkitan saluran pernafasan membabitkan masyarakat orang asli di Gua Musang. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Mazhari Zafi Abdul Aziz. Perkembangan banjir di Hilir Perak, pusat pembinaan sementara di Sekolah Kebangsaan Cangkat Jong di Teluk Intan yang dibuka sejak Jumaat lalu telah ditutup pagi tadi. Pengerusi Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Daerah Hilir Perak, Marlia Muhammad Belia berkata, pusat pemindahan terbabit ditutup jam 9.40 pagi tadi selepas semua 27 penduduk dibenarkan pulang ke rumah masing-masing. Pemantauan mendapati banjir telah surut sepenuhnya dan kediaman semua mangsa selamat untuk diduduki. Banjir di Hilir Perak melibatkan Kampung Batu 7.5, Kampung Batu 8 dan Kampung Batu 9 berpunca daripada hujan lebat pada Jumaat lalu. Sebuah kereta peronda MPV polis yang dirakam dipandu melawan arus berhampiran Plaza Tor Perling Johor Bahru awal pagi semalam sebenarnya mahu menghulurkan bantuan segera kepada mangsa kemalangan. Penjelasan itu dibuat Timbalan Ketua Polis Johor Deputi Komisioner Datuk Muhammad Kamaludin Maddin berhubung video tular membabitkan kereta peronda polis itu. Video berdurasi 34 saat ini memaparkan peronda MPV polis yang menongkah arus mendapat pelbagai respon netizen. Kejadian berlaku jam 2.30 pagi semalam antara kilometer 23 Lebuh Raya Link Kedua arah timur di Plaza Tor Perling dengan lokasi kemalangan di kilometer 22.1 Lebuh Raya Link Kedua arah timur. Menurut Datuk Muhammad Kamarudin, kereta peronda unit peronda Lebuh Raya Zon Selamat itu dalam penugasan rondaan mencegah kemalangan. Tindakan melawan arus itu bagi membantu mangsa kemalangan dengan segera selain mengawal penyuraian trafik di lokasi insiden sebelum bantuan kecemasan tiba. Jelasnya, semua langkah keselamatan telah diambil termasuk memasang lampu mata arah, siren dan menggunakan lorong kecemasan. Op Selamat 2019 terus dipergiatkan. Operasi yang dilancarkan di Jitra Kedah malam tadi menyaksikan 480 kenderaan telah diperiksa dan 93 daripadanya diambil tindakan. Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ turut menahan seorang pelajar tingkatan 3 yang memandu tanpa lesen. Pelajar terbabit mengaku memandu sejauh 30 km bersama 3 rakannya untuk membeli barangan sekolah. Pengarah JPJ Negeri Kedah Isma Suhaimi Sharif berkata, pelajar ini dipercayai memandu kereta milik bapa saudaranya. Di bawah umur dia, 15 tahun tapi dia memandu kereta lah. Jadi itulah, parent kena, ibu bapa kena pastikanlah bahawa anak-anak apa nak keluar tu kena mantaulah anak-anak supaya tidak menggunakan kenderaan yang apa ibu bapa, sebab kadang-kadang apa ibu bapa tanpa pengetahuan. Dan kita terpaksa keluarkan dua saman. Satu kepada pemandu, Seksyen 39. Memandu di Seksyen 39 atau Pengangkutan Jalan, APJ. Sebab memandu tanpa lesen dan di bawah umur. Yang keduanya, kita akan saman kepada pemilik. Op Selamat sempena Hari Raya pada dasarnya berakhir hari ini. Tetapi pemantauan akan terus dilakukan. Dalam operasi malam tadi, seramai 113 anggota pelbagai agensi mengambil bahagian termasuklah Agensi Antidadah Kebangsaan AADK, SPRM, Jabatan Imigresen, Puspakom dan Jabatan Alam Sekitar. Operasi bermula jam 8 malam berakhir 12.30 malam. Tiga pendatang asing warga negara Indonesia yang menunggang motosikal secara berasingan turut ditahan kerana tiada memiliki dokumen perjalanan yang sah. Sepanjang Op Selamat dilancarkan di Kedah, sebanyak 1,370 saman telah dikeluarkan. Di Ibu Negara, 733 kenderaan dikenakan tindakan oleh JPJ atas pelbagai kesalahan dalam Op Selamat yang bermula 29 Mei hingga semalam. Pengarah JPJ Selangor, Nazli Mat Taib berkata 931 saman dikeluarkan. Sejumlah 12,017 buah kenderaan diperiksa JPJ Selangor.
Daripada jumlah itu, 573 buah motosikal diambil tindakan, diikuti kereta 99, lori 48 dan bas 13. 41 kenderaan disita atas pelbagai kesalahan melibatkan 39 buah motosikal dan 2 buah lori. Daripada 931 saman dikeluarkan, 578 saman atas kesalahan tiada lesen memandu, lesen tamat tempoh dan kesalahan membabitkan teknikal kenderaan serta tiada insurans. Nazli ditemui selepas melakukan operasi di Plaza Tol Batu 9 Ceras di Ibu Negara malam tadi. Katanya bagi mengesan kesalahan lalu lintas, anggota dan pegawainya menyamar sebagai penumpang bas dengan menaiki 48 buah bas ekspres. Sebuah jawatankuasa forensik bebas harus ditubuhkan segera bagi mengkaji krisis kesihatan membabitkan masyarakat orang asli suku kaum Batik di Kuala Koh, Gua Musang. Ahli Dewan Negara Senator Datuk Hussam Musa berkata semua aspek perlu diteliti bagi mencari punca sebenar yang menimpa mereka. Datuk Hussam menerusi satu kenyataan hari ini berkata semua pihak termasuk Kerajaan Negeri Kelantan perlu bekerjasama mengenal pasti punca kejadian. Menurutnya, sebuah jawatan kuasa forensik bebas perlu ditubuhkan untuk mengkaji semua aspek dan segala kemungkinan. Dalam pada itu, beliau turut menyambut baik kenyataan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail bahawa kerajaan memandang serius dan akan mengambil langkah menangani isu kebajikan dan hal ehwal orang asli di Kuala Koh itu. Dan ini pula reaksi Ahli Dewan Negara Bob Manolan Mohamad. Kata beliau, nasib dan kebajikan orang asli Batik di Taman Negara terpinggir sejak sekian lama perlu pembelaan. Beliau mendakwa masyarakat itu tidak mendapat pendidikan, kesihatan dan akses bagi kemudahan asas seperti air serta elektrik. Menurutnya, ada kalangan orang asli itu mengikuti persekolahan di peringkat rendah tetapi hanya seketika. Meskipun suku Batik hidup secara berpindah randah, namun mereka mempunyai kampung iaitu Dedari di Taman Negara. Bagaimanapun, kampung ini juga tidak mempunyai keperluan asas yang baik. Mengulas mengenai kematian misteri orang asli terbabit, Bob Manolan berkata langkah drastik perlu diambil pihak berkaitan. Pertama, membina perigi bagi memastikan bekalan air bersih. Dan jika benar dakwaan berlaku pencemaran sungai akibat aktiviti pembalakan dan perlembongan, mengambil tindakan terhadap pihak berkenaan. Kembali bersuah, melukis boleh dijadikan sebagai terapi bagi individu yang mengalami kemurungan. Menerusi lukisan juga, ia dapat membantu seseorang itu meluahkan apa jua perasaan sekaligus mendorong diri lebih bersemangat dan positif. Ada yang beranggapan hasil seni yang telah siap dilukis perlu kelihatan sempurna dan cantik. Namun, sesiapa sahaja boleh melukis mengikut kreativiti masing-masing kerana setiap individu mempunyai pandangan yang berbeza. Apa yang menjadi ukuran ialah kepuasan seseorang itu dapat mengekspresikan diri mereka menerusi lukisan. Tidak kira dewasa mahupun kanak-kanak boleh menjadikan lukisan sebagai medium untuk meluahkan isi hati. I want to bring art into every single one of us. Those who think they can't draw, those who think they don't have creativity, I want to show them it is not about creativity, it's about expressing yourself. What is inside you? Everyone has a picture inside themselves. Tambahnya, hasil seni mempunyai nilai karakteristik. Selain mempunyai maksud tersirat, karya seni juga dapat memberikan inspirasi. Dengan melakukan aktiviti seni juga, ia mampu mengeratkan hubungan kekeluargaan, khususnya ibu bapa dan anak-anak. Sebuah kampung tradisional menjadi destinasi kunjungan ribuan pelancong asing. Semua itu hasil muafakat penduduk untuk mengindahkan kampung, mengekalkan budaya tradisi dan memelihara alam semula jadi. Kejayaan yang menjana keuntungan ekonomi itu dinikmati penduduk kampung Sri Gunung Pulai di Kulai, Johor yang saban tahun dikunjungi khususnya pelajar dari Jepun. Laporannya bersama Zahir Senapiah. Inisiatif pembangunan ekonomi itu diteraju penduduknya menerusi koperasi Sri Sekawan Kulai Jaya Berhad, sekawan koop yang sentiasa mencari idea baru memajukan kampung. Mereka meneroka peluang dengan menjalin kerjasama dengan sebuah syarikat pelancongan di Singapura
bagi menarik lebih ramai pengunjung setiap tahun. Sebanyak 90 buah rumah penduduk dipilih untuk menyertai program kunjungan rumah, termasuk 30 rumah bagi inap desa. Program itu memanfaatkan keindahan alam semula jadi di Gunung Pulai selain peluang pelancong asing mengenali budaya masyarakat setempat. Hari ini kita saksikan kita ada program homestay, home visit yang kehadiran pengunjung-pengunjung, pelajar-pelajar daripada Jepun. Setahun kita menerima 3 hingga 5,000 pelajar-pelajar daripada Jepun di bawah program homestay dan home visit. Ia juga memberikan peluang pendapatan kepada rumah-rumah penduduk kampung yang terlibat. Kehadiran kumpulan pelajar dari sekolah tinggi Higashiyama dari Kyoto, Jepun ini antara ribuan pengunjung yang disambut penduduk sepanjang masa. Mereka menyertai pelbagai program termasuk tinggal bersama keluarga angkat serta diperkenalkan dengan pelbagai adat resam dan cara hidup masyarakat kampung. Hari ini punya lawatan seperti biasa kita lakukan ini sejak 2006 tu. Lawatan dia semata-mata adalah untuk mempelajari sedikit tentang kehidupan orang Melayu, tradisi orang Melayu dan juga kehidupan ataupun memetik budaya orang Melayu. Selain itu, pengunjung juga boleh bermalam dengan suasana desa, menyertai aktiviti libur dan santai termasuk ke kawasan air terjun, menyusuri hutan serta mendaki gunung. Laporan Zahid Snapiah, Kulai Johor. Seakan berbelanja untuk kelihatan gah di Aidilfitri hingga terpaksa mengikat perut selepas berhari raya. Itu yang sering dialami segelintir masyarakat yang bersikap boros menyebabkan mereka tersepit setiap kali selepas musim perayaan. Ikuti cara berhemah perbelanjaan menerusi segmen Bijak Belanja. Menyimpan sekurang-kurangnya 10 hingga 30% secara konsisten setiap bulan bagi mengelak diri daripada terjebak kepada tekanan kewangan. Itu tips yang patut diamalkan oleh orang ramai selain menambah pendapatan dengan membuat kerja sampingan dan mengambil kira hutang semasa. Jadikan tabiat menabung seawal mungkin jika merasakan ada perbelanjaan yang lebih tinggi pada bulan-bulan mendatang. Mungkin antara langkah yang boleh diambil adalah untuk melihat semula atau melihat kembali kedudukan kewangan mereka dari sudut hutang. Dan mungkin apa yang boleh dilakukan, mungkin melakukan pembiayaan semula terhadap hutang-hutang yang sedia ada dan melalui pembiayaan semula ni boleh menghasilkan sedikit apa yang dikatakan penjimatan dari segi sudut pembayaran. Saya kira perkembangan e-commerce ni sesuatu yang positif, yang mana ia memberi ruang kepada para pengguna mempunyai banyak pilihan barangan di samping harga barangan yang juga begitu kompetitif. Ujar beliau, langkah wajar yang perlu dilakukan adalah menukar simpanan kepada bentuk pelaburan. Ini kerana pelaburan kurang berisiko berbanding simpanan yang mendorong kepada inflasi. Bijak Belanja, TV9. Laporan antarabangsa. 4 terbunuh dalam pertempuran yang tercetus dengan pasukan keselamatan Sudan. Kejadian berlaku ketika tentera menyuraikan penunjuk perasaan yang terbabit dalam kempen penentangan sivil terhadap pasukan itu. Menurut jawatan kuasa Pusat Perubatan Sudan, 2 orang terkorban di Khartoum, sementara 2 lagi di Omdurman. Susulan kematian penunjuk perasaan itu, jawatan kuasa terbabit menyalahkan tentera yang menyokong Majlis Peralihan Tentera TMC yang memerintah. Ia mendakwa jumlah keseluruhan kematian kini meningkat kepada 118 orang sejak TMC menggunakan kekerasan bagi menyuraikan demonstrasi. Di Hong Kong, China, pertempuran tercetus di antara sekumpulan penunjuk perasaan dan polis awal pagi tadi. Penunjuk perasaan terbabit antara ratusan ribu penduduk yang menyertai perarakan aman menuntut pembatalan cadangan perintah ekstradisi yang membolehkan penduduk dihantar ke tanah besar China untuk dibicarakan. Apabila tempoh masa permit protes tamat pada tengah malam, polis mula menyuraikan ratusan penunjuk perasaan yang berkumpul di luar bangunan Majlis Perundangan. Mereka bagaimanapun cuba memasuki bangunan itu dengan mengalihkan penghadang yang diletakkan di luar premis berkenaan. Penunjuk perasaan juga bertindak melempar botol ke arah polis. Cadangan perubahan undang-undang itu mencetuskan kebimbangan luar biasa dalam kalangan golongan elit perniagaan antarabangsa serta kumpulan peguam dan hak asasi.
Menurut penganjur, lebih 1,000,000 orang menyertai bantahan aman semalam, yang juga perarakan yang terbesar sejak Hong Kong diserahkan kembali kepada China pada 1997. Manakala polis menganggarkan jumlah keseluruhan yang hadir menyertai perhimpunan itu adalah sebanyak 240,000 orang. Di Kazakhstan, kira-kira 500 peserta ditahan dalam tunjuk perasaan membantah pilihan raya presiden. Menurut Kementerian Dalam Negeri, kebanyakan mereka ditangkap sejurus proses membuang undi tamat. Timbalan menterinya, Marat Kuzayev, mendakwa unsur radikal bertanggungjawab mengadakan perhimpunan tanpa kebenaran. Demonstrasi itu dianjurkan oleh parti pembangkang bertujuan menggesa orang ramai untuk memulau pilihan raya presiden. Kebanyakan tangkapan dibuat di Nur Sultan dan Almaty. Seorang aktivis dan penganalisis politik turut ditahan. Selain itu, beberapa wartawan asing dan tempatan serta wakil Pertubuhan Hak Asasi Manusia asing juga ditangkap. Bagaimanapun, kesemua mereka dibebaskan selepas beberapa jam. Dalam pada itu, proses pengiraan undi bagi pilihan raya presiden Kazakhstan bermula selepas semua pusat mengundi di seluruh negara ditutup. Tinjauan keluar mengundi yang dijalankan oleh sebuah pusat penyidikan tempatan Public Opinion yang diluluskan kerajaan mendedahkan presiden sementara Kasim Yomar Tokayev menerima kira-kira 70% daripada jumlah undi. Manakala pencabar terdekatnya, Amirzan Kosanov, mendapat 15%. Pilihan raya diadakan selepas Presiden Nur Sultan Nazarbayev 78 tahun meletak jawatan pada Mac lalu. Laporan sukan, pemanah rekaf negara Suraj menjulang nama Malaysia apabila menjuari acara rekaf lelaki terbuka dalam kejohanan memanah para dunia 2019 di Hertogenbosch, Belanda. Pemanah berusia 25 tahun itu memperoleh pingat emas selepas menumpaskan wakil Amerika Syarikat Eric Bennett 7-3 pada final yang berlangsung semalam. Beliau sebelum ini menewaskan Batu Siden Dorzhev dari Rusia 7-3 di peringkat separuh akhir. Kemenangan ini bermakna Suresh mengesahkan tempatnya ke Sukan Paralimpik Tokyo 2020. Atlet terakhir Malaysia memenangi pingat dalam kejohanan dunia itu ialah Allahyarham Salam Siddiq yang membawa pulang pingat gangsa dalam edisi 2011. Kelebihan besar 7 gol yang diperoleh dari perlawanan pertama kelayakan Piala Dunia 2022 dan Piala Asia 2023 ke atas Timor Leste bakal membuka ruang buat Harimau Malaya menurunkan pemain-pemain baharu dalam aksi timbal balik esok. Jurulatih negara Tan Cheng Ho mengakui sedang mempertimbang perubahan yang bakal dilakukan dalam kesebelasan pemain yang akan diturunkan pada aksi timbal balik itu kelak. Pasukan negara kembali ke padang latihan petang semalam selepas merakam kemenangan 7-1 ke atas Timor Leste dalam aksi pertama. Daripada 23 pemain, Muhammad Syafiq Ahmad sudah dilepaskan daripada kamp sekaligus diketepikan kerana kecederaan. Sementara Muhammad Syazwan Zainun pula mengalami kecederaan ringan. Situasi itu ditambah dengan bekalan jaringan 7-1 yang dibawa skuad negara ke pertembungan kedua memberi pilihan kepada jurulatih Tan Cheng Ho untuk membuat perubahan kesebelasan utama. Pemain akan terus dipersiap dan dinilai dalam masa 2 hari sebelum sepak mula bagi membentuk gandingan terbaik. Paling penting, pemain yang diberi peluang harus membalas kepercayaan dengan tidak mengambil mudah Timor Leste mengelak dihukum keputusan negatif. Kita akan tengok sama ada kita perlu rehatkan pemain yang bermain tempoh hari itu atau kita akan beri peluang kepada pemain yang belum bermain dan saya rasa sesiapa yang diturunkan pemain-pemain dah tahu tanggungjawab dan cukup penting untuk walaupun kita dah leading atau kita dah selesai lah. 12 gabungan Persekutuan Karate Malaysia MAKAF menyatakan hilang kepercayaan terhadap kepimpinan Majlis Eksekutif badan itu berhubung pelbagai isu berkaitan sukan karate sejak Februari tahun lalu. Satu mesyuarat agung luar biasa EGM diadakan di Ipoh semalam bagi melancarkan undi tidak percaya.
Kesemua 12 daripada 22 ahli gabungan MAKAF itu termasuk Persatuan Karate Do Shin Liu, Persatuan Karate Hayashi Ha Malaysia, Persatuan Karate Dogo Jukai Malaysia, Majlis Sukan Polis Diraja Malaysia PDRM dan beberapa persatuan karate negeri sepakat mengusulkan undi tidak percaya berkenaan. Presiden Persatuan Karate Do Putrajaya, P. Tiagu, yang mempengerusikan mesyuarat berkenaan berkata, ahli gabungan bertindak demikian atas beberapa faktor, antaranya dakwaan penyalahgunaan dana badan itu untuk kepentingan peribadi, kegagalan MAKAF membantu atlet negara yang layak ke Sukan Olimpik Tokyo 2020, serta tindakan MAKAF membuat pelaburan terhadap sebuah syarikat tanpa mendapat kelulusan majlis tertinggi. Tindakan mengadakan EGM diambil selepas MAKAF gagal memberi penjelasan mengenai beberapa isu berbangkit serta menolak untuk mengadakan mesyuarat agung luar biasa. Tambah Tiagu, berdasarkan Seksyen 23 Akta Pembangunan Sukan, Persatuan perlu mengadakan penyelesaian dalaman mengenai konflik itu sebelum campur tangan Kementerian Belia dan Sukan serta pihak mahkamah. MAKAF sejak 2010 sehingga kini diterajui Presiden Tan Sri Muhammad Ali Rustam. Portugal menambah gelaran apabila menjulang Piala Liga Negara-Negara yang julung kali diadakan. Jaringan Gonçalo Guedes memastikan kemenangan 1-0 dalam perlawanan akhir menentang Belanda di Porto awal pagi tadi. Meskipun gandingan Virgil van Dijk dan Matthias de Ligt di benteng berjaya mengekang Cristiano Ronaldo, namun pemain sayap Valencia, Gonçalo Guedes, membuktikan kemampuannya apabila melakukan rembatan bertenaga bagi mengatasi penjaga gol Belanda Jasper Schillensen. Ronaldo dalam pada itu turut melahirkan rasa syukur atas beberapa kejayaan yang dikecapi pasukan kebangsaannya, termasuk menjulang Euro 2016. Bintang Juventus itu juga turut menghargai semangat juang dan kesungguhan rakan sepasukannya. Perlawanan akhir itu juga dilihat sebagai pertembungan antara Ronaldo dan Van Dijk. Bagaimanapun kekebalan Kapten Belanda itu di benteng pertahanan dinafikan dengan ancaman dijelmakan pemain tengah Bernardo Silva yang turut dipilih sebagai pemain terbaik kejohanan. Baik, sekian berita, paparan berita TV9 tengah hari ini. Laporkan masalah setempat atau cadangan ke talian hotline kami. Saya Mazhari Zafri Abdul Aziz. Assalamualaikum dan salam syawal.